what's left is right. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi Mas Bro. Dengan saya Onar Kusing. Ini saya mancing lagi Mas Bro. Saya pakai umpan hidup. Udah hidup Mas Bro. Mas Bro langsung kita oncar. Semoga ada cintanya. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat warahmatullahi wabarakatuh. Reko. Ram ji. Apa kau eh? Mana? Wei. Terapu kau bang. Nih. Merah coy. Merah coy. Merah coy. Guys. Tak dulu guys. Merah coy. Harun ji. Iya iya iya. Haji Harun ji. Haji Lolo. Halo. Haji Lolo ji. Eh, melengkung guys. Boleh balik dulu, Pak. Gua buka masker supaya masuk ke TV, Pak. Iya. Is. Slow man. Kerapu, guys. Kayaknya kerapu. Ini raka kerapu guys, guys. Wih, orang ini pak. Wih, angkat dulu guys deh. Bagaimana? Mapak koi. Nah kena nih. Kamu makan tuh nih koi. Tembak. Ini rekam. Tumpil. Tumpil Mas Bro. Tumpil si Bali. Masih hidup kan? Iya. Oh, woy. Kerapu. Tak kencing sedikit, tak kencing sedikit. Hei, mantap go. Iya. Ih, melengkung tajam guys. Kerapu. Panas nih. Hai. Ampre ji kerapu amun. Omok ge. Oi. Apa namanya ni? Ini kerapu. Namanya ni. Mana? Ya ani mau ini ani. Ya tanya ani mau kon gini ni. Dimakan ini ani. Allah. Tapi tujuh tes kita kasih kah dulu, Pak? 8. Oh, di warut laut gimana nih? Panasan weh. Gitu deh. Kasih bang, kalau udah pulang deh.
Berlayu. Mana? Kita diam 4 meter. Oh, itu lagi. Oh, terikamu. Arnagi. Iya. Ya, ini. Ini kok kerap. Kerap juga. Masuk. Terkerut kerafur semua. Wah, bunuh tolek. Kerapu, alangkah indahmu. Baru lagi Arnal. Baru lagi tuh baru pun pak. Gatal Arnal. Dua kilo itu? Iya. Buru lagi bah. Ngomong di sini. Apa lagi kan? Lanjut lagi masro. Roll lagi. Yo. Hey. Roll lagi. Aduh, gua harus ke kanan. Ini rongkyu. Buru nih. Nggak boleh ojek, jangan ngocil. Nyereng, bro. Iya. Biar lagi yang seru. Kalau tidak tahu, senai. Apa ini, Pak? Kamu mau dengar teman gue, Pak. Tapi yang tunjuk. Kira-kira baru apa tadi? Terus lagi, Pak. Kerap lagi tu. Yang kerap ini tadi leh. Ini putih. Ia.